Okey, yang tak ada buku boleh tengok sini. Yang ada buku boleh tengok buku, boleh tengok sini juga. Yeah, ada laptop. Okey ni. Buku apa ni? Buku apa ni? Arab. Lughatul Arabiyah. Buku bahasa Arab. Ni. Lughatul Arabiyah kan? Okey, kita turun lisaf salis. Darjah 3. Kita turun lagi. Okey, semua buka surat. Baca dulu surat H. Kita tengok yang kita dah belajar kat sekolah. Ad-darsul awal, ad-darsul sani, ad-darsul salis. Kita dah belajar al-a'dad wal-arqam. Yang pertama, al-a'dad wal-arqam. Apa maksudnya al-a'dad wal-arqam? Ma makna? Apa maksud? Apa makna al-a'dad wal-arqam? Siapa boleh jawab angkat tangan? Siapa boleh jawab ma makna al-a'dad wal-arqam? Apa makna al-a'dad wal-arqam? Ma makna? Okay, siapa boleh jawab angkat tangan? Apa maksudnya al-a'dad? Ya Allah. Al-a'dad maksudnya nombor. Okey. Apa? Al-a'dad wal arqam maksudnya nombor. Nombor. Bagus Haris. Okey. Ad-darsus tsani kita dah belajar. Okey, cuba baca amani. Ad-darsus tsani. Al-adawat manziliyah. Al-adawatul manziliyah. Ma makna al-adawatul manziliyah? Ma makna al-adawatul manziliyah? Siapa boleh jawab angkat tangan? Apa maksudnya adawat manziliyah? Ini apa ni? Ma makna adawat manziliyah? Barang-barang rumah. Okey. Sekarang kita bagi Anas. Anas baca ad-darsus salis. Apa dia? Anas. Ada lain tak? Ad-darsus salis. Cuba baca. Adawatul matbakhiyah. Al-adawatul matbakhiyah. Aisyah, apa maksudnya adawatul matbakhiyah? Barang-barang rumah. Barang-barang apa? Rumah. Oh, yang tu al-adawatul matbakhiyah. Barang-barang dapur. Bagus Amani. Tepuk tangan untuk Amani. Al-adawatul matbakhiyah maksudnya barang-barang
Dapur. Dapur. Matbah. Matbah apa itu matbah? Matbah. Dapur. Dapur. Mumtaz. Kalau manzil, apa maksudnya manzil? Rumah. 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 Siapa kata ni? Bagus, terbaik. Okay. Kita turun lagi. Okay, semua buka muka surat. Pertama, ad-darsul pertama. Ad-darsul awal. Safha wahid. Safha wahid. Buka safha wahid. Okay. Okay. Okay, semua dah buka? Dah. Okay, Ustaz minta Zarik Sharifah. Cuba baca yang ni, yang warna pink. Kam si'arud? Ni ada satu. Kam si'arud? Kam si'arud? Tanggau ada. Darwa? Darwa. Ingat kalau kita ingat kita buat berlakon. Sofia dengan siapa? Sofia dengan siapa buat berlakon ni? Dengan Amani. Okey. Kam si'aru ad-darraja? Pakambik. Kam si'aru ad-darraja? Okey, jawabnya cuba baca. Ya. Darwish. Apa jawabnya? Ad-darra. Okay, sekarang Ustaz nak tanya. Ma makna? Ma makna? Kam? Ma makna perkataan kam? Kam? Berapa? Berapa? Terbaik Izzah. Tepuk tangan untuk Izzah. Okay, kam maksudnya berapa? Aisyah? Maksudnya kam berapa? Apa maksudnya kam Aisyah? Berapa? Berapa? Bagus Aisyah. Okay. Apa? Ma makna? Si'ru. Ma makna? Si'ru. Harga. Harga. Terbaik Amani. Tepuk tangan untuk Amani. Okay. Perkataan yang ketiga. Al-kalimatu salisa. Ma makna? Ad-darraja. Basikal. Ad-darraja. Terbaik Zakwan. Tepuk tangan untuk Zakwan. Okey. Ad-darraja tu bimi'atain. Jawabnya dia jawab. Dia pergi nak beli basikal kan? Dia pergi nak beli basikal. Dia tanya, kam si'arud darraja? Kam si'arud darraja? Berapa harga basikal ini? Berapa harga basikal ini? Okey, jawabnya ad-darraja tu. Dia jawab ad-darraja. Kita cakap apa maksudnya ad-darraja?
Mana ad-daraja? Basikal. Basikal. Okey, ni yang ustaz nak test. Kamu ingat tak? Apa maksudnya mi'atain? 200. Mi'atain maksudnya 200. Terbaik Alif Farhan. Okey, mi'atain maksudnya 200. Okey. Wasita. Ma makna sita? 6. 6. Terbaik Harith. Siapa yang jawab? Harith ke Amani? Amani. Sita maksudnya 6. Ringgitat. Maksudnya apa? Ringgitat? Ringgit. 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 Okey, terbaik. Jadi dia kata basikal ini harganya 200 berapa? 200 berapa? 206. 206 ringgit. Okey, terbaik semua. Tepuk tangan untuk diri sendiri. Okey, ayat yang kedua. Wakam. Okey, ustaz nak tanya ni, siapa ingat? Apa maksudnya huruf waw di sini? Dan. Wow, dan. Bagus. Nama ni. Wow maksudnya dan. Wow maksudnya dan. Okey. Kam. Apa maksudnya kam? Berapa? Bagus Iza. Tiaru. Harga. Harga. Mumtaz. Al-Haqibah. Bag. Eh ni yang kita buat Amani dengan Sofia. Yang basikal tu siapa? Siapa jual basikal? Sofia. Ah, Iza. Iza jual basikal. Lepas tu siapa dengan Iza? Ingat tak? Ingat. Okey. Ah, Alif Farhan. Alif Farhan dengan Iza kan? Okey. Al-Haqibatu. Al-Haqib. Kam si'ru Al-Haqibah? Dia tanya apa maksudnya kam si'ru Al-Haqibah? Siapa bagi mana Kamil? Berapa harga beg? Berapa harga beg? Terbaik Iza. Berapa harga beg? Okey. Al-Haqibatu. Ni siapa nak bagi baca? Okey, Haris. Haris tolong baca. Al-Haqibatu Al-Haqibatu ring ringgitan. Terbaik. Okey, Haris boleh bagi tahu apa maksudnya semua ini? Tak. Saya nak bagi 5 bintang kalau Haris tahu. Al-Haqibah tu kita cakap apa maksudnya? Bet. Al-Haqibah tu bet. Bagus Anas. Mi'atain. Apa maksudnya? 200. 200. Okey. Khamsata Asyar. Khamsata Asyar. 16. 19. 10. Khamsa apa khamsa? 15. 15. Asyar itu apa? Khamsa maksudnya 5 kan? Asyar maksudnya 15. Okey. Khamsa jadi 15. Okey, terbaik. Ringgitan maksudnya apa Aisyah? Ringgitan maksudnya apa? Ringgit. Maksudnya ringgit. Bagus Iza. Okey, apa maksudnya semua? Siapa boleh bagi tahu?
Al-haqibatu bimi'ataini wa khamsata'ashara ringgitan. B. Harganya 215 ringgit. Oke, terbaik. 215 ringgit. Oke. Seterusnya. Oke, ini dah panggil. Pindah ke muka surat. Muka surat 2. Bukan muka surat 2. Muka surat 2. Oke. Siapa boleh baca ini? Oke, ini kita baca soalan dulu. Oke, tolong baca. Siapa nak tolong baca, Anas? Anas tolong baca boleh? Kam? Okay. Kam ada dut. Tufahati li kulli sundu. Kam ada dut tufahati li kulli sundu. Okey, Mumtaz. Okey, kita dah cakap kam. Okey, sekarang kamu kena jawab laju sikit. Kam, kam maksudnya apa? Berapa? Mumtaz. Mumtazah. Adadu. Apa maksudnya adadu? Adadu. Ni kita dah belajar sini ada al-a'dadu wal-arqam kan? Al-a'dadu wal-arqam. Okey, al-a'dad maksudnya bilangan. Bilangan. Apa bilangan? Tufahat. Maksudnya apa tufahat? Apple. Bagus, Zarek Sharifah. Tufahat maksudnya apple. Okey, likulli ini maksudnya setiap. Ingat tak? Berapa bilangan setiap sunduk? Apa maksudnya sunduk? Ha, sampai ingat ni. Sunduk kita belajar darjah 1. Sunduk. Tapi tak belajar. Sunduk pun. Apa maksudnya? Macam ni. Apa ni? Ha, apa maksudnya ni? Kotak. Ha, pandai. Okey. Dia tanya, berapa bilangan apple setiap kotak? Ha, kalau nak ambil kotak, berapa bilangan ada? Okey, dia jawab di sini. Okey. Siapa nak baca ni? Zakwan, tolong Zakwan baca. Ada duha mi'atani wa tis'ata asyara. Ada duha maksudnya apa kita cakap tadi? Bilangan. Mumtaz, siapa ni? Haris ke? Oh, Amani. Amani yang jawab. Amani. Ah, pandai Amani. Fokus. Ada duha mi'atani. Okay, mi'atani apa maksudnya? 200. Tis'ata asyar. Apa maksudnya tis'ata asyar? 19. 19. Tis'ata asyar maksudnya?
Sembilan. Belas. Okay. Niat ada dua dia kata bilangannya. Tadi. Niatani wati saat ashar. Bilangannya 219. Setiap kotak ni, setiap kotak ada 200 ekor. 200 kurang kan? Setiap satu kotak ada 219 ekor. Okey, dia tanya semula sini. Darwish cuba baca. Kam? Darwish buka suara. Okay. Kam si'aru? Kam si'aru kulli sunduk. Montas. Kam si'aru kulli sunduk. Kam maksudnya apa? Berapa, Montaz? Siaro, apa maksudnya siaro? Harga. Harga, bagus Zakwan. Kuli. Kuli kita dah belajar tadi sini. Kotak. Likuli. Likuli. Kotak. Kotak. Setiap, Mumtaz Zakwan. Beli maksudnya setiap. Berapa harga setiap sunduk? Kotak. Kotak. Berapa harga setiap kotak? Okey, dia jawab. Yang penjual ni dia jawab. Dia jawab apa? Siapa nak bagi tahu? Siapa-siapa? Okey, Amani. Cuba baca. Ya, Ruhu. Ni'atani wa khumtat wa arba'un wa arba'una rinjita. Muntaza. Ruhu. Mi'atani. Wa khamsatun wa arba'una ringgitan. Okey, apa maksudnya si'ruhu? Harga. Okey, harga. Tapi sini ada huruf ha kan? Nampak tak ha sini? Nampak tak? Nampak. Huruf ha. Di akhir maksudnya? Jadi, apa maksudnya si'ruhu? Si'ruhu apa? Harganya. Harganya. Okey. Harganya. Okey. Kita cakap ha di akhir perkataan maksudnya nya. Ha di akhir perkataan maksudnya nya. Kita baca mu'jam. Mu'jam dia bagi kam. Kam maksudnya? Montun, montun. Berapa? Berapa? Kam maksudnya berapa? Siaru maksudnya? Berapa? Zero maksudnya? Harga. Harga. Okey. Zero maksudnya harga. Harga imata. Harga apa? Harga imata. Okey, harga imata. Seterusnya. Okay, kita baca alafam sama-sama boleh? Boleh. Satu, dua. Boleh. Kita baca sama-sama. Tiga. Mi'atani wa'atani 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 mi'atani wa'atani Ni atani wa
Tani watis tani tani wasoro ita tani wahadasha ita tani wasna isha tani watala tata asha tani مئة وسبعة عشر مئة وعشرون Okey, sekarang soalan. Soalannya ialah Ustaz tunjuk macam ni je lah. Okey. Apa maksudnya? Okey, ni apa ni? Vacuum dalam bahasa Arab apa? Siapa ingat? Mik nasa ton. Okay. Kau penyapu ke? Nasa ton penyapu vacuum sama. Ha. Dua-dua boleh tarik debu kan? Mik nasa ton. Maksudnya vacuum ataupun penyapu. Boleh dua-dua. Okey. Mi'atani wa thalathatu ringgitat. Apa maksudnya mi'atani? 200. Thalatha? Satu. Ringgitat? Yang Ustaz tanya, Ustaz nanti tutup suara. Okay. Tolong jangan baca ataupun jangan kata perkataan yang selain Ustaz tanya. Okay. Mi'atani, apa ni? Apa ni? Oven. Okay. Mi'atani apa maksudnya? 200. Wow, apa maksudnya? Apa maksudnya? Wow, maksudnya? Dan. Wow, maksudnya? Dan. Dan. Ada asal maksudnya apa? Satu. Kan. Semua ini. Ada asal. Betul. 11. Mumtaz. 11. Okay. 11. Ringgitan. Okay. Mi'atani 200. Jadi semua maksudnya 200. Harga oven ni 200. 11. Abdul Aziz 200. 11. Okay. Pergi ke beriuk nasi. Beriuk nasi nama apa? Beriuk nasi. Beriuk nasi apa nama? Apa maksudnya?
Cuba buka buku tengok-tengok. Apa rasa ni beri awak? Apa? Mana? Tahu. Ha? Dia tak bawa, dia tak bawa. Eh. Tak ada buku. Apa maksudnya ni? Ni apa ni? Tak tahu. Siapa boleh baca? Kidron. Kidron. Kidron maksudnya beriak. Maksudnya beriak. Okey, berapa harga kidron ni? Kam si'ru hadzal qidr? Kam si'ru hadzal qidr? Ni'atani bagus Anas. Tis'ata wa tis'atu ringgitat. Ni'atani wa tis'atu ringgitat. Apa maksudnya semua? Dua ratus. Dua ratus. Sem 209. Mumtaz Izzat. 209. Okey. Yang ni beg, apa maksudnya beg dalam bahasa Arab? Haki batun. Haki batun. Mumtaz. Haki batun. Apa maksudnya haki batun? Beg. Beg. Berapa harganya? Kam si'ru hadhihi al-haqiba? Kam si'ru hadhihi al-haqiba? Mi'atani wa thalathata ashara. Mumtaz Anas. Mi'atani wa thalathata ashara. Darwish, apa maksudnya mi'atani wa thalathata ashara? Apa maksudnya mi'atani wa thalathata ashara? 213. Mumtaz. 213. Okey. Pergi ke, apa maksudnya ini dalam bahasa Arab? Pergi tidur. Pergi. Esok dalam bahasa Arab apa? Tasya dalam bahasa Arab apa? I don't know. Siapa ingat? Okay. Terus lagi huruf pertama. Huruf pertama ha. Hakiba. No. Tak apa benda tu? Tasya. Hakiba. Lepas tu huruf zal. Hakiba. Huruf zal. A zal. Alif hamzah. A zal. Alif hamzah. Jadi apa? Mi. Kecing, kecing, kecing. Zaun. Apa? Izaun. Izaun. Mumtaz Izzat. Tepuk tangan untuk Izzat. Izzat. Izaun. Maksudnya kasut. Izaun maksudnya kasut. Okay. Berapa harga Izaun ni? Kam si'ru hadzal hiza? Kam si'ru hadha al-hiza? Mi'atani wa sab'ata ashara. Alif Farhan. Mi'atani wa sab'ata ashara ringgitan. Apa maksudnya semua ini? 217. Mumtaz. 17 ringgit. Okey. Yang terakhir ini, apa ini nama? Kemeja. Kemeja dalam bahasa Arab apa? Kemeja.
Gemen. Eh, hurufnya hafalah, fokus. Qaf, mim, ya. Tameja. Qaf, mim, ya. Tameja, baju. Baju. Tameja. No. Dalam bahasa Arab. Qaf, mim, ya, sad. Qamisun. Mumtaz. Qamisun maksudnya kemeja. Terbaik semua. Tahniah. Okey. Mi'ata ni wa 20 ringgit. Kam sirfa al-qamis? Mi'ata ni 120. Wa 20 ringgit. Tuh, yang kita. Okey, maksudnya apa? 200? 20. 220. Mungkin. 220 ringgit. 220 ringgit. Okey. Ini muka surat 5. Okey, semua ada buku tulis ke? Ada. Ada buku tulis? Tak ada. Tak ada. Ampel, pergi ampel sekarang. Tak ada. Okey, pergi ampel sekarang. Ampel kertas je. Ampel kertas. Dami. Kertas berdami. Abdul Aziz, Nina. Nanti Ustaz tutup suara Abdul Aziz. Cakap sekali je. Okey. Mi'atani wa sab'ata asyar. Apa maksudnya? Okey, siapa boleh tulis dulu? Tulis, tunjuk Ustaz nombor berapa dekat dekat kertas. Tulis nombor sahaja. Tulis nombor dan tunjuk Ustaz dalam kertas. Yang pertama ini. Mi'atani wa sab'ata asyar. Apa nombornya? Nombor bahasa Arab kita baca mana dulu? Sebelah. Kiri, kanan, tengah. Mi'atani wa sab'ata asyar. Maksudnya apa? Dua ratus tujuh belas. Okey, Mumtaz. Okey, ni ada 5 minit lagi. Ustaz nak tutup. Okey, kita baca doa. Habiskan kelas hari ini. Ustaz, besok ada tea lah. Besok ada hari. Dengan dulu. Farhan. Dengan dulu. Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Cakap apa untuk Ustaz? Terima kasih. Okey. Dalam bahasa Arab, Ustaz tak ingin lagi. Cakap apa untuk Ustaz? Syukran. Okey, sama-sama. 1, 2, 3. Syukran.
Okey, afwan jami'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Seronok tak belajar bahasa Arab? Seronok. Alhamdulillah. Ana Farhan. Saya happy. Okay, lalika. Bye-bye. Ustaz, tetap dulu ya. Okay.